kali ini ini. Sengkor kita lagi. Aduh, aku kita lagi, aduh. Kau sama mereka lagi. Galau mana? Petrol lagi aku tu tiap bahagian ni, run udah. Berit berit berit. Bukan itu rakyat belas sini nanti kita. Eh, buka ni, pen lagi, lagi ni kan ni. Aku rasa. Ya, kita ke masjid. Sini. Buruk. Ini buruk sini, biak kah. Buruk mana? Aku sana. Pokok ni, di sana. Awal itu dah. Pan lagi jumpa ni dah ni. Lihat berde, so kalau ada ulir, nanti. काट गए इधर चिड़िया खाने की पूरा पीरंग है नहीं सुन दे मोटर जा नहीं और तो दूबी नहीं था काम है देखो करने Kalbi lu kor Govinda. Nah, jangan tu. Kau kan leader, mana pule kau leh bukan dalam tu. Eh, mana? Eh, betul. Kau tu nasib. So, okay.
धेरै डरे है ए उठाएन रे कुन देख्छ ढाल धर्थ्यो नि हेलो हामी जङ्गलमे यो छैन यो छैन यतै छैन